Pemanduan di jalan berselekuh memang agak mencabar. Banyak faktor yang perlu diambil kira, termasuklah permukaan jalan dan keadaan tayar bagi menjamin keselamatan pengguna jalan raya. Menerusi satu perkongsian rakaman dashcam di media sosial, pemandu kereta jenis Pro 2 Myvi berdepan detik cemas apabila kenderaan dipandunya tiba-tiba hilang kawalan dan berpusing beberapa kali di satu selekuh. Difahamkan kejadian tersebut berlaku pada Khamis lalu sekitar jam 2.34 minit petang di laluan berselekuh ke Genting Highland. Bagaimanapun, pemandu kenderaan itu dilihat begitu cekap dan berjaya membetulkan kedudukan keretanya dan mengelak daripada melibatkan kenderaan lain. Pisang. Berpusing.